Polis membongkar sebuah makmal memproses dadah dengan penahanan 6 lelaki termasuk 2 beradik dalam serbuan di sebuah gudang di kawasan Jelapang, Ipoh kemarin. Dalam serbuan pada pukul 3 pagi itu, polis merampas 155 gram metamfetamin, heroin seberat 52.3 gram dan 47,580 ml cecair disyaki metamfetamin dengan jumlah keseluruhan rampasan bernilai RM672,649. Serbuan hasil risikan dan maklumat awam itu dijalankan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik, Ibu Pejabat Polis Kontijen Perak. Ketua Polis Perak, Datuk Seri Muhammad Yusri Hassan Basri berkata, kesemua suspek warga tempatan yang ditahan berusia lingkungan 32 hingga 57 tahun. Katanya, ujian saringan air kencing yang dilakukan mendapati kesemua suspek positif dadah jenis metamfetamin dan morfin. Menurutnya, tindakan juga diambil di bawah Akta Dadah Berbahaya Pelucutan Hak Harta 1988 dengan sitaan sebuah lori dan 4 buah motosikal dengan nilai sitaan berjumlah RM76,000.